saya ingin membacakan kenyataan ataupun warkah saya kepada Kebuah Duli Yang Maha Mulia Tuanku Sultan Selangor. Batik Datuk Seri Muhammad Sanusi bin Maknur, Menteri Besar Kedah, dengan penuh hormat dan takzimnya merafak sembah memohon keampunan Duli Yang Maha Mulia Sultan Sharafuddin Idris Shah Al-Haj, ibni almarhum Sultan Salahuddin Abdul Aziz Shah Al-Haj, Tuanku Sultan Selangor, di atas kenyataan batik pada 11 Julai 2023 di Taman Selayang Mutiara dalam daerah Gombak, Negeri Selangor, seperti yang telah dipertuduhkan terhadap batik di mahkamah yang telah dianggap menghina dan tidak menghormati Duli Yang Maha Mulia Tuanku. Petik menyedari bahawa kata-kata petik telah menimbulkan rasa tidak selesa dan telah mengguris hati dan perasaan Duli Yang Maha Mulia Tuanku, dan petik benar-benar kesal atas segala kesan negatif yang telah timbul daripada kenyataan petik tersebut. Tiada niat di hati petik untuk mempersendakan Duli Yang Maha Mulia Tuanku yang amat petik hormati dan sanjungi selama ini. Petik sedar apabila petik hadir ke negeri orang, khususnya berkaitan kes petik ini. Apabila berada di negeri Selangor, petik tidak seharusnya mengeluarkan kata-kata yang tidak beradab, menghina dan tidak sopan seperti mana yang telah petik perkatakan, walaupun ucapan tersebut dibuat ketika suasana kehangatan kempen pilihan raya. Petik berjanji untuk lebih berhati-hati dalam membuat kenyataan pada masa akan datang dan akan memastikan bahawa setiap ucapan petik adalah selaras dengan adab sopan budaya Melayu kita yang sentiasa menjunjung tinggi Raja-Raja Melayu dan institusi Raja. Soalan banjir boleh? Kalau ada lah. Tahu pun takut.